Saya Ustaz Abdul Razif bin Abdul Rahim, selaku Timbalan Ketua Pemuda PAS bagi Dewan Pemuda PAS Negeri Pulau Pinang, bersama-sama saya dengan barisan Esko Dewan Pemuda PAS Negeri Pulau Pinang. InsyaAllah pada pagi ini kita akan buat laporan di pejabat SPRM untuk penyiasatan terhadap kes ataupun artikel berkaitan dengan pendedahan surat peguam negara kepada Lee Mak Ling berkaitan dengan isu tentang Tommy Thomas dengan apa nama Tekun Nasrin Lim. Jadi insyaAllah kami akan masuk ke pejabat SPRM untuk buat laporan ini, dan insyaAllah saya akan baca laporan ini dan mungkin kita boleh ambil sikit maklumat daripada ini, insyaAllah. Baik, laporan SPRM pada hari Selasa 2 hari bulan 6 2020 jam lebih kurang 3:30 semasa berada di alamat 1521 Jalan Pongsu 1000, Kepala Batas Pulau Pinang, saya telah membaca satu artikel yang dilaporkan di laman Sesawang Suara TV pada 2 hari bulan 6 2020 bertajuk pendedahan surat peguam negara kepada Lee Mak Ling di pautan artikel Suara TV campur tangan Lee Mak Ling. Saya juga pada tarikh, waktu dan tempat yang sama telah melayari laman sosial Facebook Peniup Wisa Cyber. Pemilik akaun tersebut pada 2 hari bulan 6 2020 telah memuatkan surat bertarikh 14 bulan 6 yang didakwa daripada pejabat peguam negara Malaysia yang ditandatangan oleh mantan peguam negara Tommy Thomas kepada Yang Berhormat Lim Guan Eng. Surat bertarikh 14 bulan 6 2019 tersebut adalah jawapan kepada surat YB Lim Guan Eng bertarikh 31 hari 5 2019, berhubung permohonan Yang Berhormat Lim Guan Eng untuk melepaskan akaun-akaun bank yang dibekukan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM yang di bawah Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001, Akta 613 milik Tan Sri Datuk Lim Soon Peng yang disiasat berhubung transaksi dana berkaitan wang MTB. Surat bertarikh 14 bulan 6 2019 tersebut juga pada perenggan 5 menyatakan berdasarkan permohonan Yang Berhormat Lim Guan Eng, mantan peguam negara telah bertindak mengarahkan SPRM untuk menarik balik pembukuan semua akaun Tan Sri Datuk Lim Soon Peng. Berdasarkan arahan mantan peguam negara, pihak SPRM telah melepaskan semua akaun milik Tan Sri Datuk Lim Soon Peng seperti yang disahkan oleh Timbalan Ketua Pusatbelanja Operasi SPRM Encik Ahmad Syeri Yahya di pautan freemalaytodays.com berkaitan dengan siasatan pendedahan butiran sulit siasatan kes ke atas taikun kepada ahli politik. Saya percaya Yang Berhormat Lim Guan Eng mempunyai kepentingan sama ada secara langsung ataupun tidak langsung telah menggunakan jawatan, kedudukan dan pengaruh beliau untuk menyebabkan mantan peguam negara Tommy Thomas mengeluarkan arahan kepada SPRM untuk melepaskan semua akaun milik Tan Sri Datuk Lim Soon Peng tersebut. Saya juga percaya Tommy Thomas mempunyai kepentingan sama ada secara langsung ataupun tidak langsung telah menggunakan jawatan, kedudukan dan pengaruh beliau menyebabkan SPRM melepaskan semua akaun milik Tan Sri Lim Soon Peng, Datuk Lim Soon Peng tersebut, walaupun telah diperetahu oleh pegawai SPRM bahawa wang sebanyak 4 juta masih gagal dipulangkan oleh Tan Sri Datuk Lim Soon Peng pada kerajaan. Oleh itu, saya minta satu siasatan dan tindakan diambil terhadap Yang Berhormat Lim Guan Eng dan Tommy Thomas di bawah Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah 2009, Akta 694 atau di bawah mana-mana peruntukan undang-undang sedia ada. Sekian laporan saya. InsyaAllah kami akan masuk selepas pada ini bersama-sama dengan beberapa ekspor Dewan Pemuda Negeri untuk buat laporan kepada pihak SPRM, insyaAllah. Selepas pada itu kita mengharapkan pada pihak SPRM untuk buatkan tindakan dengan selanjutnya, insyaAllah. Laporan insyaAllah setakat lah kita akan buat satu melalui Dewan Pemuda. Mungkin kita akan susun, mungkin akan diadakan di peringkat kawasan-kawasan ataupun di peringkat Dewan Pemuda Negeri kawasan-kawasan, insyaAllah.